itu kitabul janais kitab berkenaan dengan jenazah dan jenazah adalah manusia yang mati baik lelaki atau perempuan baik dewasa atau kanak-kanak jadi semua ini dikira sebagai jenazah faslun kata penulis kitab fi tajhizil mayit fasal berkenaan dengan pengurusan jenazah. Apabila matinya seorang Muslim, maksud saya mencakupi Muslim dan Muslimah lah, lelaki dan perempuan yang beragama Islam, maka menjadi kewajipan kepada orang Islam yang lain untuk menguruskan jenazah dia. Namun kewajipan tersebut hukumnya adalah wajib kifayah. Wajib kifayah. Yaitu merujuk kepada fardu kifayah. Fardu kifayah. Dan kewajipan tersebut jumlahnya ada empat. Sebaik sahaja seseorang itu mati, maka muslim yang lain mempunyai kewajipan ke atas jenazah tersebut sebanyak empat kewajipan. Kata penulis kitab, Al-Ladhi yalzamu lil mayyiti arba'u khisal yang menjadi kewajipan terhadap orang yang telah mati itu empat perkara allazi yalzam lil mayyiti arba'u khisal yang menjadi kewajipan ke atas orang yang telah mati itu atau terhadap orang yang telah mati itu ada empat perkara yang pertama ghusluhu memandikannya. Wa mengkafankannya. Wa salatu alaih salat ke atas jenazah. Dan tuan-tuan tambah di situ wa dafnuhu huruf waw tertinggal tu. Wa dafnuhu. salatu alaihi wa dafnuhu. Maksudnya kita mengkebumikan dia. Mengkebumikan. Jadi ada huruf waw sepatutnya di situ. Jadi kita katakan semua ini yang empat yang telah kita sebutkan sebentar tadi. Mandi, kafan, solat dan kebumikan. Hukumnya dalam mazhab syafi'i fardu kifayah. Fardu kifayah. Maksudnya wajib. Tetapi bukan wajib ke atas individu. Wajib ke atas kumpulan atau kelompok. Wajib atas kumpulan atau kelompok. Jadi penulis kitab disebut satu persatu. Iaitu cara Pertama mandikan. Kedua kafankan. Ketiga salat. Keempat kebumikan. Maka satu persatu disebut pada muka surat yang berikutnya. Iaitu 43. <coughs> Faslun kaifiyatu ghuslil mayyit. Fasal berkenaan dengan kaifiyat memandikan jenazah. Kaifiyat ni maknanya tata cara. Nama lain bagi kaifiyat adalah sifat. Iaitu macam manakah sifat kita menguruskan atau memandikan jenazah. <tuh> Maka cara pemandian jenazah ada dua tuan-tuan dan perempuan. Yang pertama disebut cara yang paling ringkas. Dan yang kedua cara yang paling lengkap dan sempurna. Apabila kita kata cara yang paling ringkas maknanya itu cukup yang wajib sahaja. Macam orang tanya, macam mana cara ambil wuduk yang paling ringkas? Kita kata niat, basuh muka, sapu kepala, basuh tangan. Basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki. Itu je. tertiblah lah. Enam rukun yang telah kita pelajari pada beberapa majlis sebelum ini. Cukup yang enam tu selesai dah wudhu. Kalau nak basuh dua tapak tangan sampai pergelangan tangan berkumur masuk air dalam hidung. Keluarkan air daripada hidung, basuh telinga dan seumpamanya. Yang tu dia akan jadi panjang. Yang tu disebut akmal yang lengkap ataupun afdal yang lebih baik. Mandi pun sama. Yaitu mandi jenazah ni. Tonton ingat masa kita bahas mandi junub dahulu. Kan saya sebut mandi junub ada dua kaifiyat. Mandi junub kan mandi wajib. Mandi ke atas jenazah pun wajib. Maka kaifiyatnya sama. Ada dua juga. <coughs> yang pertama adalah aqallul ghusul. Cara yang paling singkat. Yang kedua, akmalu atau afdalu al-ghusul. Yang paling lengkap, yang paling sempurna, yang paling afdal. Dahulu kita sebut dalam perbahasan asbabu al-ghusul. Sebab-sebab yang mewajibkan mandi. Sebab-sebab yang mewajibkan mandi. Kita kata ada berapa tuan-tuan? Ada enam. Jawapannya ada enam. Yang pertama adalah keluarnya air mani. Yang ini kita dah bahas. Keluarnya air mani. Yang kedua adalah persetubuhan. Yang ketiga, keluarnya darah haid bagi orang perempuan. Yang keempat, keluarnya darah nifas juga bagi orang perempuan. Yang kelima, al-wiladah iaitu melahirkan anak atau bersalin. Dan yang keenam adalah mati. Jadi sebab itu kita bahas pada malam ni. Sebab-sebab yang mewajibkan mandi itu ada enam salah satunya mati. Nah, ini kita masuk di sini. Kata penulis kitab rahimahullah, aqallul ghusli, seringkas seringkas mandian ke atas jenazah adalah ta'mimu ta badanihi bilma. Kita meratakan badan jenazah tu keseluruhannya dengan apa? Dengan air, itu je. Tapi oleh kerana mandi jenazah adalah ibadat, kena ada niat. Kita niatlah juga yang memandikan jenazah tu niat. Setelah dia berniat memandikan jenazah, dia ratakan air ke seluruh badan jenazah. Selesai dah mandi jenazah. Punya mudah. Maksudnya punya mudah dan ringkas. Yang kedua, Wa'akmaluhu. Ini yang panjang sedikit. Yang paling lengkap. Yang paling sempurna. Yang pertama, dia ada beberapa step. Beberapa langkah dia. Yang pertama. Ayyaghsila saw'atai. Hendaklah kita basuh dua kemaluan jenazah. Ini yang pertama. Saw'atai ni dua kemaluan jenazah. Saw'ah ni sebenarnya lubang tuan-tuan. Jadi disebut di sini dua saw'atai adalah dua lubang. Maksud kita adalah kubul dan dubur. Kerana itu dua Saluran. Saluran kencing dan saluran buang air besar, kubul dan dubur. Jadi kita basuh kedua-duanya dengan air. Yang kedua, wa ayuzil al qazara min anfih hendaklah yang memandikan jenazah itu dia menghilangkan segala kotoran daripada hidung si mati. Qazar ni maksudnya kotoran. Kita buang. Kalau kita cek buang segala kotoran daripada bahagian dalam hidung. Maknanya zahir al-anf. Iaitu bahagian dalam ni. Yang ni ni sebenarnya lubang ni. Dia bukannya bahagian batin lagi. Dia zahir tu. Sebab tu korang hidung tak batal puasa. So, dia bahagian zahir. Ada orang nak tanya korang hidung batal puasa. zahir dah 20-25 dah ni tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Tuan -tuan, Kalau soalan tu ditanya oleh remaja belia yang baru nak belajar, okey. Yang adik-adik ni tak apa. Tapi ni umur dah 60. Tanya lagi soalan tu tak salah kalau kita tanya, kalau orang tanya kita jawablah juga. Tapi macam eh ini dah tahun berapa dah ni? Kita masih lagi soalan yang sama ke? Orang nak orang nak cerita pasal AI dah sekarang ni. Tapi kita sepatutnya kita advance dalam soalan-soalan ni. Walaupun tak salah kalau tak tahu tanyalah jangan kita segan pula. Silakan. Jadi kita kata tidak membatalkan puasa kerana ini masih bahagian zahir. Zahir hidung kalau bahagian batin tu dia korek-korek hidung dia keluar jari dia, tengok-tengok ada otak. Ha itu batal lah. Korek hidung keluar otak tuan-tuan. Batal lah. Sebab sampai kepada ni. Jadi itu kita kata tapi benda dia tak tak, tak berlaku lah, tak logik lah. Mati boleh jadi mati dia kalau korek hidung keluar otak. Tapi kalau yang keluar tu adalah tai hidung, ini tidak membatalkan puasa kerana ini bahagian zahir. Jadi yang kedua, setelah dicuci, dibersihkan dua kemaluan si mati, Maka kita yang memandikan itu basuhkan hidung dia. Keluarkan segala kotoran. Takut biasa ada darah tuan-tuan. Dan darah adalah najis. Darah adalah najis. Yang ketiga. <coughs> Wa ayu Hendaklah uh, si tukang mandi tadi mewudukkan jenazah. Kalau tuan-tuan tengok mandi wajib kita yang sempurna kan ada wuduk juga. Yang kita dah sebut dahulu. Pada beberapa majlis yang lepas. Tuan-tuan cek balik. Semua ada dalam kitab kita ni. Pada saya kitab kita ni agak lengkap. Dalam bab fardu ain ni lengkap. Semua maklumat yang penting untuk kita tahu ada dalam kitab kita ni mudah-mudahan. Wa ayyuddi'ah yang ketiga hendaklah tukang-tukang mandi tu mewudukkan jenazah tersebut. Itu yang ke yang ketiga. Yang keempat, wa ayyudlika badanahu bisidir. Ini yang keempat. Hendaklah yang memandikan jenazah itu menggosok badan jenazah bisidir dengan daun bidara. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan daun bidara. Adalku ad yang disebutkan wa ayudlika, adalku tu gosok tuan-tuan, gosok. Kita ni dalam wudu gosok ni tak wajib. Sama juga dalam mandi wajib pun gosok tak wajib. Bila kita sebut akmal ni maknanya tak wajib lah tu tuan-tuan. Ni lebih lengkap saja, Lebih lengkap dan lebih sempurna. Yang wajib tu yang atas tadi Yang akal tadi Jadi tuan-tuan boleh catat yang tu Akalul ghusul tu ni yang wajib Cara mandi yang paling ringkas itulah yang wajib Kalau tak ada tu tak sah mandi wajib Tapi bila disebut akmal Yang ni hukum dia tidak mencapai wajib Tetapi sunat Hukum dia sunat Sama juga dalam wuduk ke Dalam mandi wajib ke Dalam mandi jenazah ad ni Gosok badan ni Hukumnya sunat Sunat Lepas tu kalau orang tanya kan saya dah sebut sebelum ini. Kalau kita ambil wuduk, kita kata basuh tangan ni sampai ke siku wajib. Dia rukun. Rukun wuduk ada enam. Kita dah sebutkan tadi secara ringkas. Yang pertama niat. Yang kedua membasuh muka. Yang ketiga membasuh dua tangan sehingga ke siku. Yang keempat menyapu sedikit daripada bahagian kepala. Yang kelima membasuh dua kaki sehingga buku lali. Dan yang keenam adalah tertib iaitu ikut turutan. Itu sahaja yang wajib dalam wuduk. Selain daripada tu yang tuan-tuan tak dengar dalam enam tu tadi, tak wajib lah tu. Dalam mazhab syafi'i lah. Dalam mazhab syafi'i. Jadi ada tak menggosok? Tak ada. Jadi maksudnya kalau seseorang itu dibuka air paip, dia lalukan sahaja kaki dia di bawah air tu. Dia tak gosok pun kaki dia tetapi kaki dia daripada hujung buku jari-jari kaki celah-celah jari kaki sehingga kepada bahagian tumit kaki sehingga kepada bahagian buku lali semua kena air. Sah tak wuduk dia? Kita kata sah. Tetapi sunat untuk dia menggosok. Sama juga tangan. Macam kalau saya lalukan sahaja tangan saya di bawah paip sampai ke siku. Macam kita pusing macam tu sahaja. Sah wuduk tersebut. Kerana air kena pada seluruh tangan sehingga ke siku. Tapi kalau kita buat macam ni. Macam ni. Ini gosok lah ni. Inilah dalam bahasa Arab namanya ad -Dalku dalku tu. Gosok ni sunat dalam wudu. Jadi yang keempat di sini kepada orang yang memandikan jenazah wa ayyudlika badanahu bisidir. Hendaklah tukang mandi tersebut menggosok badan jenazah dengan daun bidara, tuan, -tuan. Dengan daun bidara. Yang ni tujuannya tak lain tak bukan satu kerana sunnah lah. Memang ada hadis. Yang kedua, hikmahnya untuk mewangikan jenazah. Ataupun untuk bagi bau jenazah ini tidak, orang kata, menjadi wangi. Dan yang kelima, yang kelima daripada cara yang lengkap dalam mandi wajib, uh, saya minta maaf, mandi jenazah. Wa ayyasubbal ma'a alaihi thalasan. Hendaklah dicurahkan air ke atas jenazah sebanyak tiga, tiga kali. Yasubbal ma'a alaihi salasan. Curah air ke atas jenazah sebanyak tiga kali. Dan ada beberapa perkara yang terkait dengan mandi jenazah tak disebut di sini. Iaitu contoh. Siapa yang paling berhak untuk mandikan jenazah? Yang ini tak dibahas di sini. Maka kita jawab, sudah tentulah yang paling berhak adalah keluarga si mati. Keluarga si mati. Kalau kita katakan yang mati itu adalah ibu bapa, maka yang paling utama memandikan jenazah adalah anak-anak dia sendiri. Tetapi orang bangkit persoalan pula, bolehkah anak lelaki mandikan jenazah mak? Bolehkah anak perempuan memandikan jenazah ayah? Ini menjadi persoalan. Asasnya kita katakan yang memandikan jenazah lelaki adalah lelaki. Dan yang memandikan jenazah perempuan adalah perempuan. Jadi sebab itu kita katakan sama juga menjadi persoalan bolehkah suami memandikan jenazah isteri ataupun sebaliknya isteri memandikan jenazah suami. Yang ini dibahaskan sebenarnya dari sudut hukum fiqah. Jadi kita jawab sebenarnya dari sudut anak beranak ni tidak ada masalah. Macam kita orang lelaki dengan mak kita. Mak kita ni adalah mahram kita. Mak kita adalah mahram kita. Sebab itu kita ni bersalam dengan mak kita pun tak ada masalah. Cium pipi mak pun tak ada masalah. Sebab apa? Itu mahram. Yang tak boleh cium pipi mak wa. Ha, itu tak boleh lah. Itu mak Bukannya mak kita. Ha, tapi kalau mak tak ada masalah. Jadi bila kita faham hal ini tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya boleh sahaja seorang anak lelaki mandikan jenazah ibu dia. Dan begitulah anak perempuan mandikan jenazah ayah dia. Tapi sebenarnya jarang berlaku sebab biasanya kita akan ada pengurusan yang bila ada si mati ni akan ada pengurusan macam contoh pihak masjid ke dia pula daftar khairat kematian. Jadi masjid uruskan segala-galanya sebagai contoh. Daripada pengebumiannya, daripada nak beli kain kapannya, daripada solatnya, daripada apa. Semuanya masjid yang hand handle contohnya. Tuan-tuan contoh dan perempuan. Tapi yang menjadi isu sedikit adalah suami mandikan jenazah isteri ni. Ha ni. Kesimpulan akhir yang saya boleh jawab. Sekiranya ada wasiat daripada suami atau isteri sebelum dia mati untuk pasangan dia mandikan dia, yang ni dibolehkan. Ni dibolehkan. Ada hadis yang mana Abu Bakar As Siddiq isteri dia, isteri dia iaitu mak kepada Sayyidah Aisyah wasiatkan kepada Abu Bakar ni kalau aku mati dulu mandikan aku. Maknanya mandikan jenazah dia. Dan Abu Bakar buat. Kalau tak silap saya, nama isteri Abu Bakar tu Fatimah bintu Abi Hubaish. Tonton cek balik. Jadi itu orang kata ada sandarannya asar daripada sahabat. Asar ni maksudnya riwayat daripada sahabat. Bahkan satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memangku kepala Sayyidah Aisyah di atas riba baginda. Maksudnya di atas paha Nabi sallallahu mana nya nabi duduk dan aisyah ni duduk duduk atas riba nabi salah, salah salah atas paha nabi kepala dia lah kepala dia waktu tu aisyah tak sihat aisyah tak sihat dia demam kalau dalam ikut dalam riwayat tu jadi nabi katalah kepada aisyah kalau kamu mati dulu sebelum aku kata sukakah kamu kalau aku yang mandikan jenazah kamu aku yang salatkan jenazah kamu aku yang kafankan kamu. Ha, jadi itu tapi tak berlaku lah sebab Aisyah mati kemudian Rasulullah mati dulu. Rasulullah wafat dulu salah salah. Tapi Nabi sebut macam tu kalau kamu mati dulu sukakah kamu aku yang mandikan jenazah kamu. Maknanya di situ adalah isyarat yang yang dijadikan sebagai sandaran para ulama kita boleh sebenarnya seorang suami memandikan jenazah isteri dia ataupun isteri memandikan jenazah suami gitu. Wallahu alam. Itu yang seingat saya lah sebab saya pernah jawab isu ni. Saya pernah tulis satu artikel berkenaan dengan isu hukum suami memandikan jenazah isteri di laman web pejabat mufti Wilaf sekutuan. Anda boleh chat di Google pun boleh jumpa. Saya senaraikan dalil-dalilnya dan hujahan-hujahannya tuan-tuan dan puan-puan. Baik. Kemudian tapi kalau kita katakan ada orang lain yang telah menunaikan tugas dan tanggungjawab tersebut, tak apa. Selah, terserah lah. terserahlah kepada dia macam pihak masjid kata biar kami mandikan jenazah. Okey. Tapi masjid pun biasa dia akan tanya dulu ada tak mana-mana waris, ahli keluarga si mati yang nak terlibat dalam memandikan jenazah. Ni mandi jenazah ni tak perlu ramai. -ramai. Sampai satu kampung nak mandi pasal apa? Contohnya Ha, jadi mungkin sebab dalam bilik dia tu mungkin kecil je Bilik mandi jenazah pun tak besar tuan-tuan Bilik dia tak adalah besar sangat Macam masjid pula ada, ada bilik mandi Dan Antara sunnahnya kepada kita Kalau memandikan jenazah Kita letak lapik di atas Badan jenazah tersebut Boleh jadi kain, boleh jadi alas Supaya apa? Supaya aurat jenazah tu Tidak terdedah Dan Dituntut kepada Orang yang memandikan jenazah untuk dia tidak menceritakan apa yang dia nampak pada tubuh jenazah selepas dia memandikan jenazah. Yang ni dalam menjaga kehormatan orang Islam. Kadang-kadang kita ni memang nampak luar segak tuan-tuan. Buka baju tengok lagi panau sana, panau sini, kudih sana, kudih sini. Contoh, kita pun tak tahu. Tengok muka nampak bersih je contoh. Tapi kita tak tahu dekat dekat celah mana, celah situ, celah sini. Sekejap tengok ada kurap lah, ada apa lah. Jadi kawan ni dia dah lah mandi jenazah dia pergi cerita pula. Eh, kamu tahu tak contoh? Tadi aku mandi kau Ustaz Fahmi tu contohnya. Saya pula kena. Ha, jadi kita kata tak perlulah cerita kepada orang tuan-tuan dan puan-puan. Yang ni benda ini adalah boleh jadi aib jenazah. Dan Nabi SAW alaihi wasallam sebut man satara, man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Siapa yang menutup keaiban satu orang muslim, Allah akan tutup keaibannya dunia dan akhirat satarahullahu fi dunya wal akhirah. Jadi ini antara adab-adab dan sunnah kita dalam memandikan jenazah. Walaupun tidak disebut disebutkan di sini lebih kepada kaifiat. Kaifiat ni tata cara sahaja. Kita dah faham dah jelas ada dua kaifiat mandi jenazah di sini. Yang pertama aqallul ghusul, cara yang paling ringkas sekali mudah. Niat dan ratakan air ke seluruh badan jenazah. Itu sahaja. Yang kedua, cara yang paling akmal, yang mana saya kata ini afdal, iaitu hukumnya tidak wajib, sunat. Dengan cara sebegini, sunat. Iaitu ada lima cara yang telah kita sebutkan tadi. Kita ulang balik. Yang pertama, pencuci itu atau tukang mandi itu, dia basuh dulu kemaluan jenazah depan dan belakang. Dia basuh dahulu. Yang kedua, dihilangkan segala kotoran daripada hidung, jenazah. Yang ketiga, dia wudukkan jenazah. Wuduk ni macam wuduk solat tuan-tuan. Yang wajib pun tak apa. Basuh muka, tangan, kepala, kaki. Yang keempat, hendaklah dia menggosok badan jenazah dengan daun apa? Bidara tadi. Dalam bahasa Arab disebut sidir. Dan yang kelimanya, hendaklah dia, tuan-tuan dan perempuan, dikatakan di sini, mencurah air sebanyak tiga kali ke atas jasad atau badan jenazah itu. Selesai.